wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wala wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim amma ba'du kita sambung pengajian kita pada muka surat 35 tajuk yang kelima daripada amalan mengundang rezeki ملا جنكا حجيدا عمره اتوا عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعوا بين الحج والعمره فانهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة رواه الترمذي إني لها أن ترى عمره Kerana sesungguhnya keduanya itu menghilangkan kemiskinan dan Sebagaimana api dapat menghilangkan kotoran besi, emas dan perak Dan tidak ada balasan haji yang mabrur itu Melainkan syurga Jadi tajuk ini cerita Kalau kita nak menghapuskan kemiskinan Dan menghapuskan dosa Kena rajin pi haji dengan pi umrah. Ah baka ni. Haji nak pi sekali pun susah. Umrah pun teruk lah pula PKP ni, umrah tak leh pi pula dah. Dan di segi zahirnya bila kita pi haji duit kita habis banyak. Bila kita pi umrah duit kita habis banyak sebenarnya duit yang habis itulah disebabkan ibadat itulah yang akan diganti oleh Allah subhanahu wa ta'ala yang tu kita kena pegang baru kita boleh pergi haji kerap, umrah kerap kalau kita mampu ada orang pergi umrah setiap tahun tapi dia tak pernah Mengadu kebuluran dan tak mati kebuluran Kerana dia balik pada umrah Rezeki dia semakin melimpah Allah janji dalam surah sabak وَمَا أَنفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ Apa yang kamu nafkahkan Daripada sesuatu Maka Allah ganti وَمَا أَنفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرٌ رَزِقِينَ ayat 30 lebih dalam surah Sabah dan apa sahaja yang kamu semua nafkahkan, infakkan, sumbangkan dalam kebaikan pada sesuatu maka Allah akan menggantikannya dan dia sebaik-baik pemberi rezeki. Jadi ada sesuatu amalan yang kita pikir di segi zahir untung sebenarnya rugi kita fikir di segi zahir rugi sebenarnya untung contoh contoh dalam Quran kata yamhaqullahu riba wa yurbis-sadaqat Allah memusnahkan riba dan menyuburkan sedekah di segi zahir riba lah untung bayu hutang kat orang 100 minta balik 150 di segi Zohir sedekahlah rugi Duit ada 100 sedekah 10 tinggal 90 Duit ada 100 sedekah 50 tinggal 50 Sedekah pada zahirnya si kuih, kuih kurang sebenarnya kuih banyak Riba pada zahirnya kuih banyak sebenarnya kuih kurang Kenapa sebalik begitu? Kerana riba Allah tak suka, Allah tak akan tolong. Bahkan Allah benci dan Allah musuhi orang yang terlibat dengan riba sementara sedekah Allah suka bahkan orang nak mati pun ada kata, -kata kalau aku boleh hidup balik aku nak sedekah laula akhartani ila ajalin qaribin las saddaq wa akum min salihin malaikat maut nak ambil nyawa dia dia dah nampak dah dia nak mati tak boleh hidup dah dia minta tunda dalam masa yang terlalu dekat laula akhartani ila ajalin qarib bolehlah engkau tunda aku kepada ajal yang dekat tunda sat sikit lagi aku tak mau mati lah nak mati lepas ni untuk apa aku nak tambah sedekah aku nak bersedekah wa aku minas salihin aku nak jadi orang soleh orang baik Allah Taala jawab la yu'akhiru Allahu nafsan idza ja'a ajaluha bila sampai masa mati tak akan ditangguh lagi, tidak akan ditunda. Besarnya kelebihan sedekah sehingga nak mati minta panjang umur untuk sedekah. Dan sedekah ini mengurangkan Siapa sedekah akan kurang Duit seranggit sedekah sekupang Tinggal sembilan anggit sembilan kupang Duit seranggit sedekah sembilan anggit tinggal seranggit Tapi hak kurang tu sebenarnya Banyak, hak banyak tu sebenarnya kurang nak boleh Beramai sedemikian perlu kepada keyakinan Kalau tak yakin Dia kata judi inilah untung Namu ekor inilah untung Riba inilah untung Rasuah inilah untung Kerana rasuah Bagi minta orang banyak mana orang bagi Hak rugi Hak buat kunuri Jamu orang Belanja kawan Bagi zakat Bagi sedekah Banyak yuran anak sekolah Beli berah balik rumah ha, tu rugi dia ya. duit banyak tinggal sikit sedangkan yang tu kebaikan beli beras balik rumah beli lauk balik rumah bayar yuran anak sekolah buat kenuri malam jumaat sedekah ke orang bayar zakat ke orang zahirnya berkurangan sebaliknya ia mengundang penggantian yang lebih jadi orang pergi Mekah gitu juga. Pergi ya? umrah dia tahun balik rezeki murah. Allah bantu buah darian kita dapat buat kenuri tiap-tiap tahun, tahun tahun depan lagi banyak Ah ha, ni dapat darian tak nampak lah, kenuri dua kira jual pasal minggu lah. buah darian dia lah nak buat kenuri hantar main masjid malam Jumaat macam Yasin tak payah dia kata macam Yasin bida'ah buat darian lagi bida'ah darian-darian dia jual ke orang lah. Dah jual rian tak apa. Dia kata orang tua-tua. Dia memang ni orang tua-tua bukan makan rian kan. Darah tinggi lah apa. Tu aku tahu pergi rian kat depan, kat masjid. Bueno, mereka bukan apa makan. Dah tak makan. Han jual rian. Dapat duit buat kenuri kat depan sini. Dapat duit du jual rian. Bukit Acih. Bukit Acih pula lah. aku Nang ni rian banyak. Hantar main masjid sikit. Ha, tukar sejadah tu imam baru kah, beli kolah boleh kolah kah Lampu terbakar tolong ganti dengan duit darian lah. Duit darian dapat ribu-ribu lampu terbakar pun tak boleh ganti tu. terbakar kata padam. Lah. Peluang kita nak buat kebajikan, nak buat banyak-banyak tak mampu. Tekak-tekak tukar lampu berapa ringgit. Jadi ada di antara sumber yang kita dapat Kita sumbang dalam kebaikan Allah bagi rezeki kita murah pula lepas pada tu Ni dapat darian Dah lah tak pergi ke masjid Pergi darian maghrib pun tak mayang Tahun depan tupai dia tebuk banyak air Tupai hak kepala hitam pun ada Ah, ha, tupai betul pun ada hak Jenis Ambil dari yang bulan luri pun dah. Akhirnya tak berkat. Jual dari tak nampak masjid. Maghrib tak mayang insya tak mayang pasal minggu. Bila dapat duit tak ada berkat pasal tak nampak untuk sumbangan. Tak dapat duit masuk poket dia semua, masuk bank dia semua. Bahkan kewajipan yang Allah wajib dia tak laksanakan. Walaupun tahun depan rakyat dia semakin banyak Tapi lagi tak berkat Kenapa? Kerana dia tak tahu nak Mensyukuri nikmat itu tak semestinya bagi semua kita mengaji dalam sahih muslim ada lepas hadis bagaimana seorang lelaki sedang mengaut ayak ah oh tak sampai lagi kot oh tak sampai lagi orang lelaki tu dia duk kehayak masuk dalam kebun dia jadi cerita dia seorang hamba Allah cerita ni cerita pelik eh. Tapi nak kata muhong hadis sahih Muslim tak boleh tolak. Jadi seorang hamba Allah ni dia berjalan di sandu tanah lapang. Sampai tengah jalan dia dengar suara atas langit. Suara tu berkata juruihlah ke kebun si fulan. Ha, ah suara gaib tu bunyi atas langit Suruh awan bergerak pi satu kebun si fulan. Contoh kita dok berjalan kok kam kok kok sini. Kampung Mangoi. Ah pi jui hujan di Bukit Aceh contohnya begitu. Pun ikut awan tu. Sampai tempat yang disebutkan tempat tu dan ada orang lelaki seorang Duduk air hujan turun masuk dalam parit dia duduk ke kei hayak tu batas pergi kona yang masuk dalam kebun dia. Lalu dia pergi tanya, "Hang nama apa?" Kawan tu kata, "Saya awak oh apa? Tanya nama saya, saja nak tahu nama apa? Nama saya si fulan." Nama macam dia dengar atas langit tadi. Akhirnya dia kata, "Hang tolong cerita ke aku." Apa amalan hang sehingga kan kebun kebun hang begini subur? kebun orang lain dah kemarau kering tak ada ayak kampung kebun nak ayak mai ada hasil hang lebih banyak daripada orang lain lalu dia cerita kebun saya subur kerana tiga perkara setiap kali saya dapat hasil daripada kebun saya saya bahagi tiga satu pertiga saya guna untuk anak, anak isteri keluarga saya makan. Satu pertiga saya jadikan benih untuk musim yang akan datang, kembalikan kepada kebun. Benih, lepas tu nak bubah ajar, nak semua racun, semua duduk dalam satu pertiga yang kedua. Dan satu pertiga yang ketiga saya sedekah. Apa saya nampak? Tiga tu lah kebun dia semakin subur. Kita tengok hadis dia cerita tak mana? Hadis dia muka surat 39. Muka surat 40 terjemahan dia. Ketika seorang lelaki berada di suatu tanah lapang di bumi ini, tiba-tiba ia mendengar suara dari awan. Siramilah kebun si fulan. Maka awan itu berarak menjauhi dan menuangkan airnya di bawah tanah kawasan tanah yang penuh dengan batu-batu hitam Batu hitam ni kawasan tak subur Tapi kebun dia boleh jadi subur Tang lain tak tumbuh pokok Di sana ada aliran air, ada parit Sebab kita kata parit gila Nama pun dia panggil parit gila Tak apa syok nama tu Buat macam mana kita beranak-beranak dengan parit gila lah ha, Parit ada ayam di sana ada aliran air yang menampung air tersebut Lalu orang itu mengikuti ke mana air itu mengalir Jadi ayah, hujan turun masuk dalam parit Dalam sungai Parit tu pergi air tu ke satu tempat Dia ikut air tu Tiba-tiba dia melihat seorang lelaki sedang berdiri di kebunnya Dia mendorong air tersebut dengan skopnya ke dalam kebun Dia kaya air tu masuk dalam kebunnya Kemudian dia bertanya wahai hamba Allah siapa nama kamu Ya Abdullah Orang tanya apa siapa anak tak ada pak tempat kita panggil bin Abdullah Ha oh, nak jawab tak reti Dalam kitab fiqh kata anak tak ada pak anak tak sah taraf kena bin mak Bin Mak lagi orang tahu Pak tak ada Tempat kita pun bin Abdullah ha, Sebagian Jadi kalau kita baca dalam bab talqin Kalau kita baca talqin kepada orang mati Afdalnya bin Mak kalau nama mak tu kita tak tahu, kita bin hamba Allah. Ha, kalau mak dia nama Aisyah, si mati nama Hashim. Wahai Hashim ibni Aisyah. Lama macam talqin ada hadis buat talqin dia kata bin Ma'. Aisyah dia tak tahu nama. Wahai Hashim bin Hawa boleh juga. Isteri Nabi Adam. Tak mau bin Hawa. Wahai Hashim ibni Amatillah. Anak kepada hamba Allah. Amatillah hamba Allah yang perempuan. Jadi kalau hamba Allah lelaki, Abdullah. Ani pun sama tak kenal nama dia panggil wahai Abdullah kita gitu juga kita pergi satu-satu tempat kita budak muda jumpa orang tua pada kita kita panggil apa Pak cik nak tumpang tanya kan? saya nak pergi cari rumah kawan sifulan sifulan pak cik tahu tak lah, rumah tu datang mana di kampung ni kita panggil apa ya? dah pak cik padahal banyak yang boleh panggil pak long pak ngah pak lang pak tam pak teh semua boleh tapi kenapa nak panggil pak cik dia pula kata ingat aku pak cik ha. dia, dia tak kata tu bahasa penggunaan uruf adat orang Malaysia orang Kedah kalau jumpa orang lelaki tua pada dia dia panggil pak cik tua lagi dia panggil tok wan walaupun bukan pak cik seorang mungkin kawan tu hak kita panggil bukan pak cik mungkin dia pak su tapi jarang orang guna pak su nak tumbang tanya pelik sangat jadi menggunakan pak cik begitu juga bin Abdullah kalau bin Abdul Rahman bin Abdul Rahim boleh juga nama Allah ini ha, hadis kita jumpa malam ni. Dia tak kenal nama apa, dia panggil wahai hamba Allah. Ya Abdullah, wahai hamba Allah. Masmuk, siapa nama kamu? Lalu jawabnya nama saya Scan. Sebiji dengan nama dia dengar atas langit dari yakni nama yang didengar di awan tadi, nama yang suara bunyi tahuan tadi. Pemilik kebun itu pula bertanya, "Wahai nama Allah." Dia pun tak kenal, dia panggil wahai nama Allah juga. "Kenapa engkau menanyakan nama aku?" Ia menjawab, "Sesungguhnya aku mendengar suara di awan yang mencurahkan air hujan. Ini suara itu berkata, "Siramilah kebun si fulan, kebun Pakcik Seri." "Dan itu adalah namamu. Apa yang telah engkau lakukan pada kebunmu itu?" Pakcik buat apa kat kebun ni? Yang menyebabkan Allah hantar awan khas untuk juri ayam di tanah yang tak tumbuh apa, tiba-tiba tempat pakcik tumbuh elok. subur elok. Dia menjawab, jika itu yang engkau tanyakan, maka sesungguhnya aku menghitungkan hasil yang diperolehi dari kebun ini, lalu aku bersedekah dengan sepertiganya. Dan aku makan beserta keluarga aku sepertiganya lagi Kemudian aku kembalikan untuk menanam lagi sepertiganya Dalam riwayat yang lain Dan aku jadikan sepertiganya untuk disumbangkan kepada fakir miskin Peminta-peminta sedekah Serta orang-orang yang berdalam musafir perjalanan Jadi Daripada hadis ni kita fahami Hasil kita dapat ada kebun Ada tangkap ikan jadi nelayan Ada tukang mengenai ikan darat Ada yang buat benang Ada motong getah Ada kerja sendiri Ada kerja kerajaan Sebarang hasil yang kita dapat Jangan kita bungkui sekatu pekatu ibu dalam bank Mungkin kita dapat sebulan seribu Sebulan sepuluh ribu Mungkin kita dapat sebulan enam ratus dan kita memang ada kerja untuk cari duit masing-masing. Tak ada kerja tak boleh. Kawan ni hasil dia kebun, kebun getah. Kawan ni hasil dia kebun sayur. Kawan ni hasil dia jual ikan. Kawan ni hasil dia jual yang ketum. Macam-macam cara -macam dia nak dapat duit. Kita cari hasil yang halal. Kita jual ikan. Kita tanam jagung kita kerja buat benang sebarang pekerjaan yang halal bila kita dapat duit kita nak amal hadis ni jangan seratus peratus itu simpan atau guna untuk kita bagi ada persen untuk diberikan kepada orang lain nak bagi cara ni teruk sangat pasal apa teruk dapat 3 ribu, 1 ribu bagi kat miskin, 2 ribu saja belanja, ha, teruk sangat bukan tahap kita Sayyidina Bakar dapat Rasulullah minta bagi habis. Sayyidina Bakar lagi tinggi. Yang ni satu per tiga. Oh saya tak mampu. Saya dapat gaji sebulan dua ribu. Nak bagi ke orang satu per tiga. Dua ada enam ratu lebih. Oh tak mampu. Maka kita bagi setakat yang kita nak bagi. Daripada dua ribu ringgit duit aku dapat sebulan. Tiap-tiap bulan dua ribu. Aku ambil seringgit. Untuk bulan tabung masjid. Ha, baik pada tak pergi langsung. 1999 kita belanja RM1 bulan ni bulan pertama bulan depan naik RM2 jangan RM2,000 dapat RM2,000 kita telan tak ada dalam minda kita kot nak belanja kawan kot kita nak sedekah kot nak buat kunuri. tak ada tiap-tiap kali dapat aku genggam satu peratus maka kita tak boleh amai dengan hadis ni sebab itu ada kontraktor yang berjaya di Indonesia ahli perniagaan dia kata di antara sebab kejayaan dalam perniagaan aku aku jadi jutawan kerana aku mengamalkan hadis ni ada tak ada duit yang disumbangkan kepada kebaikan daripada hasil yang dia dapat kalau orang buat benda mungkin 6 bulan sekali dapat hasil tapi kalau orang kerja kerajaan tiap-tiap bulan dia ada gaji kalau orang menegak kadang tiap-tiap hari maka Allah bagi kepada kita rezeki nak nak berkat tak kira apa-apa pun -apa ikut ke keikhlasan kita untuk kita bagi kepada fakir miskin entah kita bagi kepada orang minta derma ada orang minta derma nak perbaiki masjid ada orang minta derma untuk beli katil kat Pak Tahfiz ada orang minta derma nak beli mikrofon kat surau Nama dia memberi kepada sa'ilin Kepada orang yang minta Membantu Ibnu Sabil Orang-orang yang me, yang melancong Yang yang singgah tempat kita Ibnu Sabil ni sama ada dia lalu Singgah tempat kita Ataupun dia nak keluar pada tempat kita pi tang Nama Ibnu Sabil Anak jalan Dia nak keluar pergi mengaji Ibnu Sabil Dia nak keluar pergi haji umrah Ibnu Sabil Dia nak pergi Dia main daripada Thailand Singgah tempat kita Dia nak pergi Kuala Lumpur Ibnu Sabil Ibnu Sabil ni orang yang singgah di perjalanan ataupun orang yang memulakan perjalanan ke tempat yang baik. Tujuan dia keluar buat baik. Ada orang kampung kita nak pergi mengaji, kita pergi sedekah dia. Ada orang kampung kita nak pergi umrah, kita pergi bagi 10 ringgit. Nah, beda minum air ya zam Tu Itu nama dia bagi ke Ibn Sabil. Mana tahu kok berkat kita bagi 10 ringgit, dia belanja di Mekah, tahun depan Allah pilih pula kita pergi Mekah. Allah permudahkan kita pergi Mekah kerana kita bagi duit kita bagi belanja jadi Mekah kita nak pergi tak mampu. Tu cara kita nak mengundang rezeki yang diajar dalam hadis Muslim ni. Hadis ke berapa dalam sahih Muslim hadis 5299. Yang ni baca senang nak amai payah. Dapat 1500 dalam bank 500 belanja. Seringgit pun tak pergi kepada tempat lain. Di sini tak. Dia suruh bagi tiga. Dia tak pergi bagi dua. Kita lah ni duk dapat dia bagi dua, dapat darian makan setengah, jual setengah. Kok nak belanja kawan makan? Tak ada. Ah, ha, jadi kurang berkat dengan sebab tidak ada sumbang, sumbangan. Jadi kita belajar bagi kat jiran, belajar belanja kawan di kedai kopi. rm dua roti canai sebiji kopi o cawan belajar-belajar bagi ke orang kerana Allah janji dalam Quran kalau nif, nafkah itu dalam kebaikan mesti ayat berapa ayat 30 lebih surah Sabak. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin dan ayat dalam surah al-baqarah yamhaqullahu ar-riba wa yurbis sadaqat Allah menyuburkan segala sedekah tinggal kita nak belajar amai ah bahasa ya, orang yang tak yakin dengan kepada Janji sedemikian Tak yakin kepada aku bagi ni boleh main ke tak Menyebabkan dia Segan nak bagi Syaitan pula dua kempen Syaitan kata kalau kamu bagi sedekah Akan kurang Dalam Quran sebut sedemikian Al-shaitanu ya'idukum al-faqra Wa ya'murukum bil-fahsha'i wal-munkar Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa ya min fadla Asyaitanu ya'idukum al-faqir Faqir Han bagi sedekah han susah Baik tak saya bagi Bukan dekat dia janji Dia, dia janji susah dia tak mau bagi Wa ya'murukum bil-fasyat Dia suruh buat perkara keji dan mungkar Han dapat duit hampir pergi buat benda haram Tak usah dah buat benda baik Ah dapat duit nak kaya cepat hampir main judi lautan jangan duk pergi masjid. Kuna duit untuk buat benda haram Syaitan siang malam kimpin ke arah keburukan Wallahu ya'idkum min maghfiratan min huwa fadl. Allah janji sebaliknya Allah janji nak bagi keampunan kat kamu Allah janji nak bagi kemuliaan dan kelebihan kepada kamu Kalau kamu bercanggah dengan syaitan Ikut ajaran Allah Maka hadis kita baca malam ni Cerita tentang pi haji umrah Zohan Nadu Abih Pihaji haji Lapan belas ribu, dua puluh ribu Pi Umrah enam ribu, tujuh ribu, sepuluh ribu Tapi kita perhabis sepuluh ribu Balik kita kerja lain Balik kita usaha lain Allah ganti balik Bahkan orang yang berkemampuan digalakkan Pi Mekah paling kurang lima tahun sekali Ada hadis kata Sekurang-kurangnya Pi Mekah tu Lima tahun sekali jadi kita yang biasa pi cari jalan nak pi pula. Ha tak pernah pi himpun duit nak pi. Kerana kelebihan di sana 100 ribu kali ganda daripada di Malaysia. Jadi kita pi duk Mekah sehari semalam bawa balik pahala berjuta. Sebayang lima waktu 500 ribu. Tu tak kira sunat ni. Sekali semayang di Mekah lebih baik daripada 100 ribu semayang di tempat lain dikiaskan segala ibadat yang lain kepada Ismail Ismail hadis riwayat Ibnu Majah jadi kelebihan ibadat di Mekah tu terlalu banyak kalau umur kita 40 kita mula pergi Mekah umur 40 balik Malaysia kita beramal dengan hadis tu hadis tu kata sekurang-kurang pergi Mekah 5 tahun sekali Berarti umur 45 api pula, umur 50 api pula, umur 55 api, umur 60 api, lepas tu mati. 4 kali api. Dan 4 kali api Mekah pasal beramal 5 tahun sekali. Hak 15 tahun sekali dan sekali api tak pidah mati terus. Dia kata boleh pi tu pun betul dah nak pi sekali. Bro. Tapi kita azam himpun duit nak pi. Tak boleh pi sampai kesut, kita dapat pahala pi. Kita niat nak buat baik tiba-tiba kita tidak mampu kita nak buat pahala. Eh kalau lah tanah aku besar gunung gerai. Aku nak jual tanah nak bina masjid dapat pahala masjid sebiji. Padahal tanah kita Jengkai pun tak ada. Tapi dengan niat kita sedemikian kita dapat Man hamma bihasanatin fa lam ya'malha kamilah. Siapa niat nak buat baik dia belum melakukan sudah diberikan pahala penuh. Lalu ulama kata ala qadrin nawaya takunul ataya Mengikut kadar niat seseorang itu itulah pemberian-pemberian yang banyak akan diberikan. Sehingga kan Imam Ibnul Hajj mengarang satu kitab satu amalan boleh kita isi dengan puluhan niat. Imam Ghazali rahimahullah sebut dalam kitab Ihya orang duduk dalam masjid kena boleh niat dengan macam-macam niat. Kita duduk dalam masjid niat-niat kita duduk dalam masjid niat mengaji Kita niat duduk dalam masjid niat menunggu semayang berikutnya Menunggu semayang insya Kita duduk lepas maghrib kita tunggu sampai niat nak tunggu semayang insya Kita duduk dalam masjid kita niat aku duduk dalam masjid ni nak kawai dia aku buat daripada buat benda salah Boleh jadi aku tak duduk dalam masjid aku semang merapu Boleh jadi aku tak duduk dalam masjid aku duduk tengok TV di rumah gambar tak ketahuan halang boleh jadi Aku duduk dalam masjid kawai mata aku daripada tengok gambar tak elok kawai mulut aku daripada cakap tak elok kawai anggota aku telinga aku dan sebagainya daripada buat benda tak bertambah pahala perbuatan satu duduk dalam masjid tapi niat yang banyak itu meningkatkan pahala kita ni kita masuk dalam masjid ni etikah melupa lain bagi tak niat terus Niat ni etikah tak lupa lah ustaz buah abang tak sah ustaz betul-betul lupa kawan-kawan abang kami ya Duk dalam masjid perbuatan dia satu Nak tunggu semayang insya Tapi dengan niat yang banyak Pahala banyak Dalam kitab Ihya saya pernah baca Niat-niat untuk orang duduk dalam masjid Bahkan ada ulama karang kitab Tajuk dia Kitabun Niat Kitab Himpunan Sebab hadis Bukhari kata Innamal a'malu bid niat Amal jama' Niat jama' Pelbagai amalan itu Dikira dengan niat-niat yang banyak jadi ada amalan yang sikit Niat dia banyak Orang bagi sedekah, bagi zakat Ada adab dia Dengan niat dia Almarhum guru saya dulu dia kata Kalau kita jadi ustaz Orang panggil kita belah mulut budak kecil Baby baru lahir Ah, ha, Budak kecil beranak dalam Kampung pak dia pun ngaji tak tera mana, mak pun tak tera mana. Pak kerja kilang mak jual kuih. Dapat anak. Pak dia kata aku tak mau anak aku kerja kilang macam aku. Mak pun kata aku tak mau jual kuih macam aku kalau boleh anak aku nak masuk universiti. Anak aku nak jadi alim ulama. Ha, ada ulama main kampung ni ada suruh belah mulut anak dia. Ambil berkat untuk guru, kok anak aku jadi tok guru juga. Tu niat mak ayah. Panggil orang baik membelah mulut anak dia supaya anak dia jadi baik macam orang tu. Dan inilah yang dilakukan oleh para sahabat ketika anak mereka dilahirkan, mereka cari Rasulullah dulu. Sehingga kan seorang sahabat kata kat bini dia, "Hang jangan bagi susu ke anak melainkan setelah Rasulullah dulu belah mulutnya." Maka anak tu pergi kat Rasulullah Bawa dukung pergi Rasulullah Rasulullah belah mulut Baru balik Jadi diajak dalam kitab Dalam kitab Hasyiah qalubi wa Umairah Kitab Mahali Orang um, mengaji pondok tahu kitab Mahali Syarah min hajud talibin Karangan Imam Jalaluddin al-Mahali Dia ada Hasyiah dia yang terkenal Nama Hasyiah qalubi wa Umairah dalam kitab tu kata Di sunat belah mulut budak kecil ni pada hari pertama setelah dilahirkan. Ah orang dua hari ketujuh, hari ketujuh boleh juga tapi kurang afdal. Hari ketujuh buh nama, hari ketujuh buat kekah, hari ketujuh cukur rambut silakan. tapi belah mulut ni afdalnya hari pertama supaya yang pertama masuk dalam mulut budak tu ayat liuk orang yang salih tapi orang dua hari kita 7 kita tak boleh kata salah tak ni kita hidup berkeliling dengan dia pula jangan sebab bila belah mulut bukan ayat hari 7 umur tujuh puluh boleh belah mulut ni cuma belah mulut budak kecil ni buah-buah kurma Ah ha, belah mulut umur tujuh puluh umur enam puluh lima puluh macam kita ni kena buah-buah dakian Buah kurma tak mau duri hitam. Jadi ambil berkat orang alim ni bukan nanti budak kecil kita tua pun boleh. Tok guru minum air kita lebih hanai yang dia kita minum. Tok guru makan nasi kita makan nasi dengan dia ambil berkat dia. Tu yang buat tahlil panggil tok guru mai rumah tok guru hidang kepala kambing tok guru cubit sikitlah hak tepi tok guru yang balas banyak. Ah bawa beg tu guru tu yang gemuk. Ah ha, tok guru ambil sikit nah ha. tok guru nak makan banyak orang tu tengok. Tok guru pun cubit kepala kami sikit, duduk sikit. Ah. Ha. Hak bawa beg tu. Oh, mangkit mangkit cerah. Hak noh hak tukang perati. Kami tahu kami duk mengaji buat aku tu, buat kerja aku tu. Dulu saya mengaji duk Mesir, mengaji dekat tok guru tok guru mengajar. Saya orang sebelah kanan tu guru. Saya baca Tok Guru syarah. Habis makan orang mai aku kat aku kata Guru. Tok Guru suara sikit lah. kami hat Celaru ni paling banyak. Kami oi, kuih yang ni sedap. Tok Guru sekarat, aku seketul. Eh. Tok Guru seketul kita tiga ketul. Lepas tu biar ada empat lima ketul lagi. Tok Guru makin nak balik kita pun pegang kitab Tok Guru pi lah hantar tang pintu tang kereta. Hmm, sama dengan sampai tang pintu cerah dah belakang tinggal piring saja. Nung tukang-tukang apa nu no, balas habis. Pasal apa? Ambil berkat tok guru punya pun. Aku makin hantar tok guru hangpa balas cucu aku. Sek <laughs> baik aku makan awal dengan tok guru tadi. Jadi kalau kita nak ambil berkat orang alim itu digalakkan. Nabi SAW alaihi ajak sedemikian. Bahkan ketika kita sudah dewasa, kita sudah tua, boleh lagi ambil berkat mereka. Hadis kata su'rul mu'mini syifa lebihan minuman orang yang beriman itu adalah penawar. Tu orang beriman tu guru lagi hebat. Maka tak salah bahkan tu satu sunnah. Ah Wahabi kita tak boleh. Ada dalam kita azkar bab mulut dan perkataan ni hadis. Tak Sebahagian daripada kata tu. Kita dak kampung-kampung kita dak amai. Jadi kita bila anak kita dilahirkan kita cari orang bagus-bagus orang baik-baik belah mulut anak kita kadang untuk guru Arab mai tempat kita ambil berkat tok guru petani tok guru Indonesia mai tempat kita so anak kita anak kita kecil kita so saya anak saya lahir berpuluh-puluh tok guru belah mulut dia pak pas tok guru tok guru ni pak tok guru tok guru mai tempat kita so anak tak mau belah mulut jampi kat anak kita ambil berkat orang alim mai tempat kita lalu tok guru kata apa Sekiranya orang panggil kamu Belah mulut budak kecil Kerana dengan harapan baik sangka dengan kamu Ambil berkat kamu Sebenarnya kamu kena sedar Kamu kena niat Kamu yang ambil berkat budak kecil tu Pasal apa? Pasal kamu dosa belambak Budak kecil tu tak ada dosa Niat kita tu sebenarnya kita nak ambil berkat budak baru lahir ni Mak pak dia sangka baik dengan kita. Kita kenal kita dengan kita ni sebenarnya ambil berkat kat ke budak kecil. Bau kita tak ego, tak belagak. Kenapa Kerana budak tu tak ada dosa? Mak pak nak nak baik sangka dengan kita mudah-mudahan Allah makbul nak sangka dia. Betul dia jadi baik kerana dia, dia ambil sangka, sangka kata kita baik. Tapi kita kuih baik, kuih bagus kita ambil berkat budak kecil yang dilahirkan itu. Niat kitalah yang menyebabkan pahala kita bertambah. Tu ajak oleh syarak sedemikian. Jadi dari segi zahirnya orang yang pergi haji duit dia habis, sebenarnya habis masa tu dia nampak, tapi setelah dia balik daripada haji umrah insya-Allah rezeki dia bertambah. Rezeki dia akan datang. Oh saya pergi haji, pi umrah itu habis 6000 balik tak main pun ribu saya pergi hutang kawan setengah Balik tak boleh bayar air. Bukan nanti rezeki dalam bentuk duit juga mai. Boleh jadi rezeki dalam bentuk anak kamu berjaya. Anak alim duit banyak. Tapi mengaji tak lulus. Anak kamu dapat nombor satu. Maka duit kamu tak perlu keluar banyak. Dia dapat beasiswa pergi mengaji. Boleh jadi Allah ganti dalam bentuk kesihatan kamu terpelihara. Orang lain tujuh penyakit. Kamu sakit apa pun tak ada tak ada pantang maka kesihatan yang kamu dapat itu umpama rezeki yang Allah ganti balik daripada apa yang kamu keluarkan ketika pergi haji umrah boleh jadi Allah Ta'ala jaga kamu dalam bentuk kereta kamu tak rosak kalau rosak pomen ambil duit kamu rumah kamu tak terbakar kalau rumah kamu terbakar kamu kena bina rumah baru tukar rumah balik duit kamu Maka rezeki yang Allah gantikan ada dalam bentuk keuangan kita nampak depan mata duit kita duit mai mai ada dalam bentuk dusun kita buah kuih-kuih banyak ada dalam bentuk orang suka bagi sedekah bagi zakat kepada kita ada dalam bentuk anak kita kelaku bagus kita senang hati anak kita berjaya dalam pelajaran kita senang hati Kadang-kadang orang duit banyak susah hati pasal anak dia Orang duit tak ada senang hati pasal anak dia. Anak pergi cari duit bagi kat pak. Saya susah tapi anak saya bagus, pergi kerja dapat duit masuk kat saya. Hak kaya eh, susah hati anak aku kerja pergi duit aku lah. Cuti PKP dapat benda dia buat. Makan, tidur, TV, handphone. 24 jam hak tulah anak aku buat. Aku susah hati. Dia kerja makan, lepas makan dia tidur, lepas makan tidur dia tengok TV, dia main handphone, dia tengok TV, dia tengok handphone. 3 bulan habis bil banyak. Selalu duk bayar bil 200 naik 2000. Pasal apa? Anak ah, aku pakai duit aku. Susah hati mak pak. Jadi kadang-kadang duit kita terpelihara bukan nanti ganti duit baru. Kadang-kadang dalam bentuk Allah jauhkan kita daripada malapetaka dunia yang menyebabkan duit kita fulus kita cerah. Pencuri nak main curi rumah kita oleh kerana kita guna duit pi umrah, kita rajin sedekah, kawan tu kata tak malam ni rumah kau ni aku tak tak berkenan aku tapi rumah sebelah dia jiran kita kawan masuk rumah kita kawan masuk kerana apa kerana duit kita kita guna dalam kebaikan Allah hantar pencuri pi rumah orang lain sesiapa yang dalam hadis kata apa dalam hadis dalam kitab Imam Suti sesiapa yang masuk dalam rumah baca qul huwallahu ahad Allah mewahkan rezeki dia dan rezeki jiran sebelahnya Ah, jadi kita malah kita nak nak rezeki murah tapi malah baca qul huwa habang kat jiran kita. Tiap-tiap malam ustaz tu kata masuk dalam rumah baca qul huwa Allah rezeki hang murah. Dalam hati dia aku pun murah gak pasal aku sebelah rumah aku malas baca. Jadi rezeki yang mai kat kita tu jangan kita harap terjun duit seketul. Eh. Aku pernah habis 6000 aku nak nak 7000. Kadang-kadang main dalam bentuk yang lain. Semayang kita khusyuk Hati kita tenang Semayang sunat kita boleh bangkit Kita boleh jaga sebelum subuh Untuk semayang tahajud dua rakaat Itu rezeki yang luar biasa Bapa banyak orang duit banyak tidur subuh ke ah, makit sayup Orang duit tak ada Boleh makit semayang tahajud Baca doa Beribadat di saat manusia ramai tidur Itu juga rezeki yang Membawa manfaat yang besar Jadi kita sedar bahawasanya ada benda yang zahir kita nampak rugi sebenarnya itulah untung. Ada benda zahir kita nampak untung sebenarnya rugi. Sedekah zahirnya rugi sebenarnya untung. Riba zahir dia untung sebenarnya rugi. Termasuk COVID-19 kita rasa susah lah macam-macam. Kalau orang tu menghadapi dengan dengan suasana yang Allah Taala ajak, suasana yang baik bawa untung. Quran kata apa? asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Boleh jadi kamu benci satu benda sebenarnya hal benda kamu benci itu lebih baik bagi kamu. Boleh jadi kamu suka satu benda sebenarnya benda kamu. Kamu, kamu suka itu lebih buruk bagi kamu. Allah mengetahui kamu tak tahu. Imam Syabi kata ketika aku menghadapi musibah aku masih boleh bersabar dan masih boleh bersyukur kerana aku mengenang tiga empat perkara yang pertama aku boleh baca doa jumpa musibah aku boleh baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Quran kata siapa kena musibah dia baca doa itu Allah bagi keampunan Allah bagi kasih sayang rahmat Allah bagi petunjuk ulaika alim salawatun min rabbi wa wa ulaika humul muhtadin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaiik alaihim salawatun mir rabbihir rahmuh wa alaikumul muhtadirun alquran sebut sini min aku masih boleh syukur kerana bila aku jumpa musibah menimpa aku aku boleh baca doa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ummu salamah radhiyallahu anha ketika suami dia mati suami dia cukup-cukup baik as sala kata baca doa dia kata tak ada orang baik pada abu salamah baca doa ni maka dia pun baca doa Rasul doa itu ada dalam sahih muslim doanya berbunyi Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha ya Allah berikan pahala terhadap musibah yang menimpaku dan gantikan untukku yang lebih baik daripada musibah itu Rasulullah suruh baca dia pun baca setelah dia baca doa itu dia boleh berkahwin dengan Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia berasa Abu Salamah lah orang paling baik akhirnya dia dapat makhluk yang paling baik Nabi SAW jadi suami dia Jadi doa tu dia ajak kepada kita Sebarang musibah yang kita berjumpa Kita tak suka baca doa tu Kasut kita hilang, orang curi Baca doa tu Mutu kita rosak, baca doa tu Mudah-mudahan dapat mutu baru Ah, Abu Salamah laki bagus mati dapat laki baru yang lebih yang paling baik. Tu doa ketika berjumpa musibah, darian kita orang balas baca doa tu supaya dapat daya yang elok lagi dapat ganti yang lain sesiapa yang menghadapi musibah Quran kata baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hadis kata baca doa ya Allah bagi pahala terhadap musibah yang menimpa aku dan ganti kepada aku yang lebih baik daripada itu yang kedua kata Imam Syabi aku boleh boleh bersabar kerana aku melihat kepada musibah yang lebih teruk daripada apa yang menimpa aku kita berasa kita teruk dah kita tengok orang lebih teruk kita rasa lega aku tak teruk macam dia. Aku ni tiga penyakit, tengok orang hati tujuh penyakit. Ah, ada orang dia kata apa aku menangis ketika berjalan kaki ayam. Tiba-tiba tangisan aku terhenti kerana secara tiba-tiba aku melihat orang yang tidak berkaki. Aku jalan kaki ayam nak beli kasut tak ada duit. Aku susah hati tengok-tengok konten tak ada kaki terus. Aku syukur walaupun kaki ayam kaki masih ada. Tu pepatah yang ditulis. Maka kita duduk dalam susah. Kita kena tengok orang lebih susah daripada kita. Kita susah hati. Aku susah hati pasal pakai kereta buruk. Nak pakai kereta baru tak ada duit. Kita tengok orang naik motor Kita rasa syukur Walaupun aku kata buruk Hujan turun tak lencun Kawan tu naik motor Lencun kena hujan Kena panah Merlip Aku duduk dalam kereta tak? kena Jadi kita kereta buruk Tengok orang kereta baru Kita rasa susah hati Kita tengok orang naik motor Kita syukur Pasal apa? Hujan turun Dia lencun Aku tak kena hujan Orang naik motor Susah hati bila tengok kereta Tengok orang naik gerak Legak Aku nak beli kereta tak ada duit, dia kena pakai motor ni. Tapi dia usah hati pasal motor, tengok-tengok orang oh, naik geret. Lega dia kata, tak, tak ada kayuh keluar puluh. Buh minyak lah. Walaupun aku hanya mampu beli motor, tak boleh beli kereta. Tapi aku syukur kerana nak pi mana-mana, tak ada keluar puluh teruk. Naik geret, tak, tak kena kereta, rebah aku jalan. Haa, ah, daripada pekan merubuk nak pi kok. Apa, bukit tupa ni naik motor, sat naik sampai. nak naik geret, peluh meramuk ada orang kampung saya orang kata, hang jangan berhenti lah duk tika nama ekor orang lah. hampi lah, bekerja dia kata, tika nama ekor tu pun keluar peluang meramu, aku kayu gerak yang pergi nama ekor dua batu aku sampai oh dia kira berjuang angkut tu pulak dah. <laughs> jadi kita nak gerak, kita susah hati tak boleh beli motor, tengok orang jalan kaki kita syukur banyak aku walaupun boleh hanya naik gerak tapi jalan kaki teruk je Orang jalan kaki tengok orang naik gerak dia akan susah hati tapi dia tengok orang lumpuh dia lega. Aku walaupun jalan kaki tapi boleh tak boleh naik beli gerak duit tak ada tapi aku masih boleh berjalan kaki aku tak tak sakit. Kawan tu lumpuh duk tidur terus. Orang lumpuh tengok orang mati masih lagi syukur. Dia tengok orang naik kaki, jalan kaki dia susah hati. Ha, oh, aku lumpuh 6 bulan 6 tahun dah duduk atas rumah tak ada pergi mana kawan tu boleh jalan kaki syok jalan mana Jangan usah hati tengok orang mati dalam kubur tak boleh beramal dah. Hang boleh telan lagi nasi walaupun lumpuh. Orang lumpuh tengok orang mati masih bersyukur kerana aku belum mati aku boleh sembahyang dua rakaat tiga empat rakaat. Aku boleh buat bekal lagi cari pahala hapus dosa. Berbanding dengan orang mati dah tak boleh balik ke dunia, maka orang yang duduk dalam susah dia tengok orang lebih susah, dia rasa susah dia tu tak tahu mana. Menjadi ubat bagi dia. Tu kata Imam Syabi, Apabila aku melihat kepada orang yang ditimpa musibah lebih teruk pada aku, aku masih boleh bersabar berbanding dengan dia lebih teruk pada aku. Kita duduk dalam Covid kita susah hati. Susah hati apa? Nak pergi kedai susah. Pi tanu kena tembak. Pi tanu kena tembak. Pi pi pistol ada. Kawan hat tembak tak ada. Ambil pistol bunuh bunuh diri pula dah tembak sendiri. Kena tutup mana tutup mana ini. Tengok orang kena terus. Lagi teruk duduk dalam buat detikam naik ke hidung. Check jadi kita tengok orang lebih teruk kita boleh bersabar dan yang terakhir saya nak sebut masa tidak mengizinkan aku apabila bertemu dengan musibah aku rasa boleh bersabar dan bersyukur bila melihat musibah yang menimpa aku bukan pada agama penyakit musibah keduniaan musibah agama apa dia musibah agama dia tak buat benda wajib dia tak tinggal benda haram dia kena musibah pada agama Rasulullah baca doa jangan bagi kena musibah pada agama wala taj'al musibatan fi dinina jangan kau jadikan musibah kami pada agama kami tak semayang lima waktu musibah agama berapa ramai orang tak semayang dia duduk dalam musibah dia duduk berasa aku duduk dalam nikmat tak puasa bulan Ramadan baru ni tak puasa duduk dalam musibah terima rasuah duduk dalam musibah dedah aurat kepada orang duduk dalam musibah agama buat benda haram tinggal benda wajib duk dalam musibah agama. Orang yang tekak demam, tekak sakit, tekak duit tak ada yang tu musibah keduniaan. Musibah agama apabila benda wajib dia tak buat, benda haram dia tak tinggal. Maka selama mana musibah tak kena agama, aku masih lebih bersyukur. Karena musibah agama berat hukuman dia dunia akhirat. Dunia tak ada berkat, hidup dia tak bahagia, akhirat dia dia duduk dalam neraka kalau dia tidak bertaubat. Maka kata Imam Syabi apabila aku melihat beberapa kelebihan tersebut walaupun aku duduk dalam susah aku rasa maka masih lagi boleh bersabar dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala masa tidak mengizinkan pertemuan akan datang kita sambung tajuk yang keenam wallahu alam saya ada bawa satu dua buku nanti saya tinggal dah buku tu saya tulis masa PKP baru ni tajuk dia doa dan amalan harian doa harian Daripada bangkit tidur sampai tidur kembali. Ada dua buah, satu tebal, satu nipis. Hak tebal tu 240 muka surat, hak nipis tu 40 muka surat tau. Hak nipis tu satu pertiga daripada yang tebal. Hak tu boleh buah poket. Ha, dalam poket tu saya buah doa Daripada bangkit tidur sampai tidur selepas tu doa masuk pasar. Saya cerita dulu siapa baca doa masuk pasar diberikan satu juta pahala. Ada dalam buku poket tu. Ha, kita pi pasar merbuk sementara nak beli ikan, baca doa tu dulu dapat sejuta pahala. Kalinya makna ada situ. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير تدعاء Siapa baca doa tu di sebarang pasar Allah bagi satu juta pahala Ampun sejuta dosa Angkat sejuta derjat Dan bina satu istana dalam syurga Itu empat kelebihan orang yang boleh baca doa tu di dalam pasar Saya tulis untuk bulan poket Supaya orang boleh baca Tak boleh baca nak bulan poket pun berat Nak beli pun mahal Ambil handphone takat gambar Pergi tengah pasar buka handphone Doa di pasar cukup bagus. Ha, tu yang saya yang poket. Yang besar tu pun ada, cuma yang besar tu nak bawa pergi jalan payah kena buat kereta bola rumah. Kalau poket tu boleh bola poket, boleh bola beg tangan orang perempuan. Pi mana-mana. Doanya 1/3 daripada buku yang besar. Buku besar tu harga RM20, buku kecil tu harga RM10. Saya tulis masa PKP baru ni dan sudah siap dan dicetak. Kalau ada di kalangan tuan-tuan berasa nak beramai, doa makit tidur sampai tidur. Ayam berkukuk nak baca apa? hujan turun nak baca apa dengan anjing menyalak nak baca apa masuk jamban nak baca apa keluar jamban nak baca apa pakai baju nak baca apa buang baju nak baca apa ah ha, doa pagi doa petang semua ada dalam tu saya buat ringkasan daripada kitab azkar kitab azkar yang saya miliki lebih daripada 700 muka surat saya buat ringkasan dan terjemahan jadi 240 muka surat ah ha, jadi itu bekai ah ha, untuk amalan harian dan bekai untuk kita meninggal dunia kita mati bawa amalan-amalan yang sedemikian. Insya-Allah akan datang kita ada masa kita diskusi buku tu pula. Buku doa harian daripada bangun ke sampai kepada tidur kembali. Wallahu alam, insya-Allah pertemuan akan datang kita sambung tajuk yang berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، رزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، صلى الله على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين